Okay, kami pergi Segamat Central Shopping Mall. Tu dia. Sebelah dia Pai. ETS ke apa? Belum siap lagi. Tak tahu dah siap ke tak. Jom kita naik pergi shopping mall ni bersama Hasan, Hussein dan ibu. Cari parking tadi, nanti sebaik jumpa. Ada laluan untuk stroller lalu-lalu sini. Ada bendera Segamat, bendera bintang kuning tu. Jom kita masuk. Dah masuk sini, baby. Baby. Hey, tengok ibu. Tengok. Tengok sini. Kita pergi shopping mall ni. Jom teman ibu naik jalan sini. Ke Smart bawah. Ni pun macam baru siap ya tempat ni. Cop Town Hotel Segamat. Dekat situ ada Cop Town Hotel. Jom jalan-jalan untuk malam. Lama tak jalan untuk malam. Tempat The Road Never Taken. Hussein tidur. Hasan tidur. Hussein tidur. Biasa Hasan tidur, sekarang Hussein tidur. Nah, ready dah. Selalu salah. Salah dah. Tak apa. Macam baru. Segamat Central Shopping Mall. Baru ni. Yang terkejut. Angin. Sejuk. Tak angin. Lagi dia tu macam kuatus ke sah. Ada Zeus. Zeus. Popular buku, nak tengok buku? Tu popular. Buku baby. Nak makan? Nak makan? Nanti take away lah makanan. Tapi tak tahu nak makan apa sebenarnya. Boleh pergi Anjung tu tadi kan? Anjung Seafood tu. Take away. Di nasi goreng ke apa kah? Baby, pas lagi foto. Please, baby, now. Hussein, tanpa kita. Tekan, Hussein. Tekan. Tak. There's baby. Tak, dia kena bayar. Sushi Go, first time tengok Sushi Go. Baby, jom tengok depan ni, Sushi Go. Kadang ada promo ni. Tadi tengok ada duit. Kau tengok? Tengok kat Google. Free wasabi. Free wasabi dah tengok. Jom beli. Jom. Nak? Nak beli. Tapi macam fresh. Tak banyak fresh. Tak nak kah? Ini je. Ini je fresh dia. Nak? Ambil semua jenis. First time pergi Sushi Go. Biasa pergi Sushi King. Ini ambil dua. Okay.
Ini enaknya, kan? Ini di soto. Hey, bangun. Ah, adik bangun. Big Apple. Tuh ya lagi. Lambat dah kita ni. Boleh itu nak pergi tu nak tak? Nak. Big Apple. Sayang beli. Tak tak. Sayang beli. Yang tengok baby. Ah. Tukar dah dengan Hasan. Hasan nangis nak kena angkat. Ah. Ah. Ada. Ni dengan ni. Ni ada budak excited. Ah, apa ni? Main game. Ah. Excited terus tadi. Ah. Sekarang. Ya. Ah, budak ni excited tengok. Excited terus dia. Oh, bawa sini sekejap. Nah, nanti dah besar kita main sama-sama. Ha? Kita lawan. Ha, main macam-macam. Nah, semua game kita main. Semua. Tak peduli. Ya, jom jalan lagi. Pula. Nak cari buku tak baby? Ha? Baby nak buku tak? Ni kita tengok buku. Ah, baby nak buku apa? Cakap. Semua buku. Ai, malam boleh baca semua. Ni pilih buku untuk baby. Ah, baca buku untuk baby. Coco Melon. Ai, buku Coco Melon. Okey. Kita cari buku dulu dalam ni. Tengok buku apa yang kita akan beli, siapa pun tak tahu. Macam narik je semua. Tapi mesti dia ada satu section untuk baby. Di sini komik My Little Pony. Sembilan setengah kita ya. Ha? Kita berpuluh dia tu. Sembilan setengah dia dah start tutup. Mungkin last customer kot. Okay. Tadi tak jadi beli buku ni. Excited terus nak tengok buku tadi ni. Ha? Excited terus tengok buku kan?
Wah. Nanti kita beli Shopee lah, murah lagi. Kalau dekat kedai buku ni harga macam 40 lebih, 30 lebih harga buku. Budak-budak. Eh. Bagus beli Shopee. Ha? Nak? Ada bayar. Ha. Ni si MM Cineplex. MM Cineplex yang dekat yang shopping mall tutup Skudai tu, Skudai Perit tu rasanya. MM Cineplex. MM Cineplex. Sama juga dekat dengan Skudai Perit tu. Ha, tapi dah tutup lah. Ha, ramai orang bawa. Eh, ada Watson. Ayuh, bawa di sini. Balik rumah, titik. Eh, balik hotel, dia makan. Oh, escalator rosak. Kacik. Baby, ada game lagi lah baby. Tengok budak ni. Dia tengok game tu. Tak, dia tengok game tu. Mencari game. Game dia pun tidak tu pun. Cari. Ya, Tan. Hai, tidur. Husin ni kan? Hasan. Kedai makan ni kita DIY tu guys. Ha, tu guys smart tutup lah. Okay, dah beli air mineral untuk buat air susu baby. Bukan air mineral, air minuman untuk minum sendiri. Dan untuk boleh untuk buat air baby juga kan? Kan? Eh? Tu biru? Putih je. Oh, putih. Okay. Kedai tu ada kedai makan.